Bukan dia bagi gas sekali. Ha. Dia masak. Semua. Tunggu ni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Tak nak. Okay, Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat berpuasa. Okay, hari ni kita orang berempat turun ke Bandar Sarjana Putra. Bandar Sarjana Putra je pelepas Gian ni. Nak turun laut. Relax dulu lah. So hari ni target biasalah. Bagi target main shot-shot je. Main shot-shot je. InsyaAllah. Okay, apa-apa aku update. Nak saya tak siap sikit. Gian. Ni first dog of the day. Ni kita potong. Kita trolling. Alhamdulillah, strike guys. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah, strike guys. Oh. Yes. Alhamdulillah, strike. Alhamdulillah, strike akhirnya. Alhamdulillah, strike 11.32 pagi. Okey, nanti apa-apa aku update lain. Okey. No. Ah, lucut. Lucut. Allah, 2 kali lucut ah. Aduh. Allahu Akbar. Aduh, geng, lucut. Makan tak rasa, geng. Dia nak cek umpan tengok. Dia kena berlasar, geng. Kita cuba lagi, geng.
Okay, apa-apa aku update nanti. Alhamdulillah. Okay, strike. Yang bagus strike. Strike, ya, strike. Ya. Strike. Besar mana ni? Test. Besar juga. Kecil. Kecil ke? Tapi tak apalah, janji Berapa strike. kilo? Ha? Tak sampai tak? Sampai. Tak sampai, tak sampai. Janji strike. Aduh, aku mesti tak nak makan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Aku duduk sebelah kau je. Kalau ada namanya rezeki, bagilah sini pula. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, dia belanja lompat tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Alhamdulillah. Makan pukul 2 lebih. Alamak, dia telan lah. Dia telan. Dia telan dalam. Dia telan lah, geng. Betul-betul kelaparan ni. Ke tepi tu. Oh. Kacau. Tahu-tahu dah ke tepi je ni. Inilah cabaran berkayak ni. Ini nak kena jaga kan, ni nak kena jaga. Tahu-tahu dah ke tepi dah ni. Okay, nanti apa-apa aku update. Buka ni dulu. Guys, strike guys. Lagi. Strike geng. Alhamdulillah, strike. Oh, sedap. Oh, ni kasar, ni kasar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Strike lagi. Baik. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan asar. Strike azan asar. Nice. Subhanallah. Cantiknya view matahari terbenam tu. Tengok guys. Cantik kan?
Kita pelan-pelan ke tepi, ke dangat. InsyaAllah ni buat makan. Okay, sampai darat nanti aku update. Hasil pun tak banyak ini. 2 ekor 2 ekor lucut, 3 ekor dapat. Jadilah alhamdulillah rezeki ini. So jumpa kat darat nanti. Ciao. Okay geng, ini hasil aku ini. Oh ni saiz ni. Jadi ya 3 ekor pola pagi kan. So sekarang ni masa untuk balik. Saya tahu saya tak kayak, aku nak kena sikit nak kat atas kita. Okay, so jangan lupa nanti subscribe channel aku geng, Betul channel. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.